Daun pandan ni saya akan blender dengan air untuk dapatkan air yang warna ni. Dan saya menggunakan beras 500 gram. So saya akan potongkan bahan-bahan yang perlu dipisah dulu. Dah selesai sediakan semua bahan-bahan. Sekarang kita akan masak. Kemudian kita kacau bagi rata. Dan tutup. Biarkan nasi masak selama 20 minit. Hai, saya Ezzerah daripada CawanMu. Hari ini saya ingin memperkenalkan resepi ayam berempah. Bahan-bahan yang kita gunakan ialah 3 biji bawang besar, 3 hingga 4 tangkai serai, 2 inci halia, 2 biji bawang besar, 2 biji cili besar merah, 3 biji cili besar hijau dan beberapa tangkai cili padi hijau. So, bahan-bahan ni semua perlu dipotong dan di-blend. Dan dah selesai potong semua, kita kisar. Bahan-bahan ni boleh dikisar sekali. Masukkan sedikit air. Okey, bahan-bahan tadi dah siap dikisar. Sekarang kita nak mixkan dengan beberapa herbs.
dah siap gaul semua bahan-bahan tadi. Kita marinate dengan ayam. Buat sambal ikan bilis dan ini bahan-bahannya. Okey, first saya akan potong dan rebus cili peri ini. Kemudian saya akan blender. Saya akan gunakan